Saya bersama dengan Urus Setia bagi Perhimpunan Agong UMNO 2024. Mereka juga merupakan kaki tangan daripada Ibu Pejabat UMNO sendiri. Mereka merupakan tulang belakang bagi kelangsungan Perhimpunan Agong UMNO 2024. Okey, macam mana semua dengan keadaan situasi suasana Perhimpunan Agong UMNO tahun ini? Meriah tak? Meriah. Last. Aku cakap UMNO, korang cakap bangkit. Tiga kali. UMNO. Bangkit. Okay, itu saja dari kami.